Bapak, bapak. Hey. Boleh bawa lah. Boleh, bos. Okey, ngap. Okey guys, jumpa bawah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Thank you. Oh, thank you. Bye. Bismillahirrahmanirrahim.
Tak ingat. Saya jalan eh. Okey. Hop. Baik. Bos. Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pada masa yang terakhir. Okey guys, jumpa bawah. Tak nak masuk pula dia. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Cin. Hai.
Yuh. Making.